Assalamualaikum tuan-tuan. Tuan-tuan, guys. Ustaz-ustaz, ulama-ulama, mufti-mufti. Tuan-tuan soleh, orang soleh yang hebat. Masya-Allah. Jadi petang, di petang yang aman damai ni, kita nak tunjuk tasbih lah. Macam biasalah tasbih kita. Tukang kita, seni kita, hutan teras, hutan kita. Khazanah rahsia alam kita tuan. Kejadian Allah Ta'ala. Ini kemuning hitam saya dia berapa ni? 16. Besar molek padu bagak. Besar gaduh-gaduh. Gede amat. Jadi Allah Ta'ala jadikan teras ni manfaat lah insyaAllah. Dengan izin Allah, kuasa Allah Ta'ala. Jadi tasbih telah siap dibuat. Dengan tenangnya, dengan tenang, dengan apa, izin Allah Ta'ala. 100 biji tasbih kemuning hitam saiz 16 imam capal ni. Biji dia hitam lah, hitam molek lah, kita kata hitam molek. Kat sini ni ni baru mesin ni, belum hitam lagi lah insyaAllah. Nanti ni pun lama-lama akan jadi hitam macam ni insyaAllah, setelah kita pakai lama lah insyaAllah Ta'ala. Jadi ni adjuster ni, boleh tolak, boleh adjust, nak ketat ke nak longgar, boleh di adjust, boleh diatur insyaAllah. Jadi ini sajalah tuan-tuan, satu tasbih nak tunjuk. Jadi ni sebelah dia ni kena aung 8 mm, telah siap dibina, telah siap dibangunkan alhamdulillah, dengan berkatnya, dengan rahmatnya Allah Ta'ala insyaAllah. Jadi 8 mm, 99 biji kena aung kayu diraja lah, kayu yang kualiti lah. Setara setanding kemuning hitam juga insyaAllah. Buatan kita, teras kita, seni kita, dibuat di Kuala Terengganu, Sungai Dahaka insyaAllah. Alhamdulillah. Jadi sekian tuan-tuan mulia. Tak banyak lah, tak mau cakap banyak-banyak, saya cakap pendek-pendek saja. Semoga semua orang boleh faham. Aspek kita siap dibuat alhamdulillah, syukur pada Allah. Kena'ung eh, yang tadi tu kemuning hitam, ini kena'ung alhamdulillah. Tadi saiz 16, ini saiz 8 alhamdulillah. Jadi syukur kepada Allah Ta'ala. Terima kasih banyak kepada Allah yang mengizinkan jadinya sesuatu, lancar kerja kita insyaAllah. Jadi tuan-tuan yang minat nak tasbih, bolehlah PM saya insyaAllah. Tukang tasbih anda, tukang tasbih kita semua, tukang tasbih tanah Melayu kita, bekerja berkhidmat kerana Allah Ta'ala, dari Allah kepada Allah, bersama Allah, untuk Allah, akhirnya kembali kepada Allah insyaAllah. Assalamualaikum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad afdhala salawatika bi adadi ma'lumatika wa barik wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Assalamualaikum.